para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian marilah kita sama-sama membuka majlis pengajian kita terlebih dahulu dengan membaca ummul kitab al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائم وحسن الخواتيم وَيَسْتَسْقَى الغمام بوجهه الكريم على اله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين ربنا زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah bertemu kembali kita di dalam majlis pengajian pada tengah hari yang berbahagia ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberkati dan merahmati kita dan meletakkan kita di kalangan hamba-hambanya yang senantiasa melakukan ketaatan dan seterusnya ya, berusaha untuk meninggalkan larangan-larangannya Jadi di kesempatan ini yang Kita sambung kembali Pengajian kita di dalam kitab Nasa'ihul e Ibad Muka surat yang ke-25 Berkaitan dengan tajuk yang ke-21 Iaitu tajuk Hakikat orang yang mulia Dan juga orang yang bodoh Pada pertemuan kita yang telah lalu ya kita telah pun membacakan uh, ungkapan yang terdapat di dalam tajuk tersebut iaitu ada yang mengatakan bahawa tidak ada pengasingan bagi orang yang mulia yakni orang yang berilmu dan tiada tanah air bagi orang yang bodoh ya La urba talil faḍil walā watan jahili Dan pada pertemuan itu juga kita telah membicarakan tentang siapakah yang dikatakan orang yang mulia itu. <coughs> Jadi dinyatakan di dalam syarahnya ataupun keterangannya orang yang mulia itu ialah orang yang berilmu serta beramal soleh dan selalu dimuliakan dan dihormati orang lain di mana sahaja berada sebab selalu dihormati dan diperlukan kehadirannya kerana itu walaupun di negeri asing ia tetap hidup seperti di rumahnya sendiri itulah kelebihan orang-orang yang berilmu ya? tidak kata orang yang ada basic ilmu agama saja tapi Mana-mana orang Yang mengikuti majlis-majlis ilmu Lantas dia berilmu Dan menjadi rujukan kepada Saudara-saudaranya Maka tergolong juga Di kalangan mereka yang dikatakan mulia tadi Sebab itu ya, Kita kena fikir Apakah kita hanya Mahu menjadi orang yang mulia Di pandangan manusia Sedangkan di pandangan Allah Subhanahu Wa Taala kita adalah makhluk yang terkutuk ataupun kita berfikir bagaimana saya nak menjadi orang yang mulia pada pandangan manusia dan juga pada pandangan Allah. Jadi nak jadi orang yang mulia pada pandangan manusia dan pada pandangan Allah maka hendaklah kita menjadi orang yang berilmu dan beramal soleh. Ya. Yeah? Sebab Berilmu dan beramal soleh itu Akan membawa kepada Kemuliaan kita di dunia dan juga di akhirat Ya kalau nama kaya, kaya Kalau nama sederhana, sederhana Tetapi itu lebih daripada mencukupi Kalau kayanya dari sudut harta Malah dalam pada masa yang sama juga Kaya ilmu, kaya aman Maka ya, senanglah hidupnya Begitu kalau orang sederhana sekalipun Tapi ada ilmu, ada amal soleh Pun senang juga ya? Sebab itu ukuran kemuliaan itu Bukan hanya diukur pada banyaknya harta Tingginya, pangkat, darajat dan sebagainya Itu ukuran dunia Tapi pada ukuran akhirat Ukuran Allah Subhanahu SWT Orang yang mulia di sisinya adalah orang yang beriman Dan juga beramal soleh Yeah. Uh, macam cerita-cerita orang-orang -cerita orang tarak orang, uh, orang ni tu hmm. kira macam kalau ada orang datang uh, dia, dia dia menggunakan bahasa yang kasar. Lah. Kira macam kalau kira, orang datang menggunakan bahasa yang kasar. Kira macam contohnya lah. Okay. Ada, orang ni dikenali sebagai orang yang kuat. Okay. Tiba-tiba ada dua orang nak masuk dia. Hmm. Kata lah uh, seorang ni dia tak layan. Rupanya pasal dia tak tak mandi wajib lagi. Okay. Seorang lagi tu kira macam Beriman jadi dia layan lah Kira hmm. macam uh, Kira macam Dia mengecilkan hati orang yang Orang yang tak layak untuk dia layan dia kira macam, Akhirannya pada cerita itu macam mana? Akhirannya kira macam Dia tidak melayan orang yang tak baik okay? Dia tidak melayan orang yang Dia tidak melayan tetamu yang tidak baik bagi dia Yang eh. tidak macam dia, dia Kira macam dia Maknanya Akhiran pada wali itu macam mana? Wali, itu macam orang tu tak baik dia, dia mana nak layan Orang tu tak baik dia mana nak layan jahil jahil. Tak maksudnya Apa ni akibat daripada Perkara itu apa akibat daripada perkara yang dia lakukan tu Wali itu saya, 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 saya wali itu Oh gitu Dia begini Para awliya Allah Subhanahu Wa Taala ni pandangan mereka berbeza dengan kita ya? sebab para awliya Allah Subhanahu Taala kalau mengikut pada takrifan orang yang memang betul-betul dekat pada Allah Subhanahu Taala dan Allah Subhanahu Taala memberi macam-macam kelebihan pada dia ya cuma dari sudut uh, akhlak kalaulah begitu tadi ceritanya saya tak maklum tentang cerita itu Kalaulah begitu pada ceritanya Maka tak seharusnya dia begitu Ya Sebab Wa imma orang tu dia Kotor ke Bersih ke Maka sikap seorang wali itu Tidak boleh begitu Malah dia perlu eh, Melayani siapa saja Tetamunya dalam hal keadaan Putih bersih dirinya itu sebab maknanya wali ni orang yang dah putih bersih diri dia. Ya, dia tak akan buat benda makruh pun tak buat. Benda yang kata tadi dosa kecil pun tak buat. Maksudnya mengecilkan hati orang benda-benda begitu dia tentu jaga. Ha, cuma kalau kata dalam hal ni mungkin kerana ya, kedapatan ya, satu perkara yang tidak elok. Ha, saat nak berjumpa itu dalam keadaan diri itu kotor bukan kerana tak melayan tadi. Kemungkinan-kemungkinan tu pasti berlaku. Kita boleh andaikan macam-macam. Tapi pada sisi wali ni, pandangan mereka tu kadang-kadang agak berbeza daripada logik kita. Maknanya, iyalah kadang-kadang satu benda yang mencari adat, mencari adat kita. Contohnya, seumpama Nabi apa Nabi Khidir alaihi eh? salam, ya. Ada yang mengatakan Nabi, ada yang mengatakan uh, wali dan sebagainya. Bila dia membuat satu perkara yang agak berbeza dengan logik akal Nabi Musa alaihi okay. salam. Benda-benda yang mencari adat begitu. Tetapi pada hakikatnya, ada sebab-sebab yang tertentu yang dibuat begitu. Dia pecahkan sampan, dia bangunkan kembali tembok yang dah runtuh, dia bunuh anak kecil. Jadi pada kita ni memang kita rasa tak patutlah begitu. Apakah ini akhlak seorang wali? Cuma kemungkinan yang kalau begitu keadaannya Mungkin kerana tak dibukakan kasyaf ya, eh, Hijab tu nampak Maksudnya ada kotoran di situ dan sebagainya Maka itu juga kemungkinan yang kita katakan bahawasanya Para wali ini bertindak pada jalan dia Maknanya bukan dia tak nak jumpa Cumanya balik dulu Mandi wajib dan datang kemudian Kerana dalam keadaan kotor itu yang yang akan mengiringi itu tak lain tak bukan adalah syaitan semata. Boleh jadi begitu juga kemungkinannya. Kalau kita mengukur daripada sudut akhlak, banyak kisah-kisah uh, wali yang saya baca tidak ada ya, yeah, wali Allah SWT yang berakhlak sedemikian rupa. Maksud yang kata tadi, tak melayan orang-orang yang begini begini lah. Kan? Kalau ada pun kemungkinannya besar kemungkinan kerana tu tadi kasyak tu Ataupun dibuka hijab Orang ni kotor dan sebagainya Kena balik dulu ha, Itu ada Cuma kalau kata Dari sudut melayan Supah serana dan sebagainya tak ada Sebab pernah berlaku pada Suf, uh, Sufian as sauri Ataupun uh, Junay Al-Baghdadi Wali lah ni ya? Satu ketika Ada seorang yang memang ketagihan Arab Yang begitu tegak <tuh> Minum arak, mabuk di jalan dan sebagainya Orang menghina habis eh? Orang caci maki dan sebagainya Tapi Junaid Al-Baghdadi ni Ataupun Sofian As-Sawri ni Bertindak luar daripada jangkaan manusia Iaitu Dia Mengambil pemuda yang mabuk ni tadi Dipangkunya di atas perhanya Lantas dia ambil air, dibasuhnya mulut Orang yang mabuk ni tadi Basuh Basuh mulut, dia korik dalam, buang apa semua Ya, eh? dan selepas itu dibawa ke rumahnya dirawat pula ya diberi manisan aa, minuman dilayan dengan baik sedang pada ketika itu masyarakat memandang hina kepada eh pemuda ni jadi setelah mana sedar pemuda ni daripada kemabukan dia maka ditanya kepada Junayd al-Baghdadi kenapa engkau melayan aku sedemikian rupa sedangkan masyarakat di sekelilingnya eh menghina aku dan tak tak mempedulikan aku eh, Maka Yuni al baghdadi menyatakan Tidak pantas bagi aku Seorang hamba Allah SWT eh, memperlakukan hamba Allah SWT yang lain Dalam hal keadaan sama seperti mana mereka Kerana kamu juga adalah makhluk Allah SWT Allah Subhanahu Taala sayang juga pada kamu Walaupun dalam hal keadaan kamu mampu Masih tetap kamu boleh apa? berjalan Masih tetap kamu boleh ya, berlari dan sebagainya lah nikmat-nikmat Allah SWT tetap kamu boleh gunakan dan sebagainya kalau begitulah kasih sayang Allah SWT telah hamba-Nya walaupun hamba tu buat maksiat kenapa tidak aku nampak? kisah-kisah ha, tu. tu banyak diriwayatkan betapa yang para awliya Allah SWT ni Hati mereka itu suci bersih Percakapannya memang lembut Ya, tak pernah mengecewakan hati orang Cuma dalam hal keadaan yang mungkin aku sebutkan tadi itu Kerana Allah SWT buka hijab para awliya ni Melihat kepada seseorang Yang ni betul-betul dah beriman Yang ni masih kotor dan sebagainya Balik suruh ni dulu ha, Layan tu pun bukan maksud kata tadi tak mahu layan Cuma kerana dalam keadaan kotor ni Apa saja pun sebenarnya takkan menjadi Ha, kalau kata tubuh badan kotor Berhadap dan sebagainya Amal ibadah pun tak guna Kalau kata apa-apa nak ajukan persoalan pun Kurang keberkatannya Jadi, jadi minta tolong balik mandi dulu Sebagai contoh ni begitu kalau kita mengandaikan layanan itu sendiri Saya katakan bahawasanya Para awliya tidak begitu layanannya kepada manusia ha, Belum wali lah kan? ha. Tawaduk ni makna kata tadi Dia merendah diri dia pada Allah SWT Maksudnya kalau kata kita Contohnya masa rukuk Katalah semayah Rukuk Perlambangan kepada tawaduk kita Maknanya rendahkan diri kamu Di hadapan Allah SWT Maka perlambangannya rukuk Jadi maksud tawaduk Paling mudahnya rendahkan diri Bukan, ha, bukan. Tawaduk ni bukan maknanya kata tawaduk Maknanya Uh, sampai tak ada ketegasan langsung sebab apa tak tak tak, tak bangkang hal ni tawaduk bukan begitu tawaduk ni dia ada ketegasan eh cuma maknanya dia merendah diri maksud kalau kata para wali dia tak akan kata dia wali tapi kalau saat orang itu kata saya adalah wali itu bukan tawaduk namanya ah ha, maknanya dia bukan wali para wali ni dia tak mengaku pun yang dia wali cuma orang akan melihat taraf kewalian dia karamah dia kehebatan ni dan dia Dadi tak pernah mengaku Junaid Al-Baghdadi tak pernah mengaku wali Malik bin apa Malik bin Dina tak pernah mengaku wali Ibrahim bin Al-Ham tak pernah mengaku wali. mengaku Keseluruhan dalam kitab Tazkiratul Awliya Hatta Rabi'atul Adawiyah pun tak pernah mengaku wali Itu baru wali <coughs> Tapi kalau kata mengaku wali Dan dia tak tentu hala Saya adalah wali Macam contoh kalau kata saya Saya adalah wali Ha, maka orang tu sebenarnya Tak ada tawaduh lah. Tak ada rendah diri Sebab wali ke Siapa ke Kita lihat pada tawaduh ni ya? Kalau orang tu banyak ilmu sekalipun Dia tetap tawaduk. Dia adalah wali Walaupun dia tak ada karamah apa Tapi kita tahu macam Tok-tok guru dan sebagainya kan Tuan banyak ilmu Eh tak ada apa pada saya Saya cuma sekadarnya Tu tawaduk. Banyak orang yang berilmu Makna kata tadi Kalaulah Ya Kalaulah kehormatan itu uh, seluas lautan Maknanya penghormatan orang itu seluas lautan pada kita Maka kerendahan diri kamu itu hendaklah selebar bumi Maksudnya begitu Maknanya kalau kata kita macam kita pun Konsep tawaduk ni diterapkan pada semua orang Bukan kata pada orang yang saja Cuma macam kata kita lah Kita bekerja dalam hal ini. Kita ada ilmu tentang ya, Banyak pengalaman dalam bidang kita sendiri Orang tentu akan puji kita Awak banyak pengalaman eh, begini begini Banyak menyertai seminar itu Seminar ini Banyak dapat award dan sebagainya Maka pada ketika itu Apakah kita nak membangga diri Ataupun kita tetap bertawadu Kalau kita tetap bertawadu Pasti kita akan mengatakan Ini semua kelebihan Allah SWT Saya bukannya Bagus sangat Cuma Inilah kelebihan yang Allah bagi Untuk saya syukur Kalau tak Maka binasa saya Kalau kita boleh cakap begitu Maka Tawadu tu jadi tawaduk ni dalam bahasa mudah kita nak katakan maknanya merendahkan diri. Ha, dalam bab yang kata uh, kebenaran dia bertegas. Kalau dalam bab kebatilan pun dia bertegas. Itu tawaduk. Maknanya rendahkan diri dia sebab maknanya Allah dah beritahu yang makruf makruf, yang mungkar mungkar. Jadi dia kena tawaduk, rendah diri dia. Dia tak boleh kata yang makruf mungkar, yang mungkar makruf. Mungka, mungka. Tak boleh gitu. Ha, jadi itu dia dah membanggakan diri dia jadi sebab tu maknanya kalau kata tadi Mungkin kisah tadi tu kemungkinan Beberapa kemungkinan boleh kita katakan Tapi satu saja yang mustahil Iaitu tidak pantas bagi seorang wali itu Mengutuk siapa-siapa saja di kalangan manusia Sebab ketinggian dia di sisi Allah SWT itu Menyebabkan dia perlu berhati-hati dalam berkata-kata Dalam berbuat, dalam bertingkah laku dan sebagainya Kerana dia adalah wali ataupun maknanya kata utusan Allah SWT selain pada Nabi lah. Utusan Allah SWT bagi eh? ha. menyeimbangkan apa orang panggil kemungkaran dan juga makruf di dalam muka bumi. Jadi kalau tak ada penolong-penolong Allah SWT ni maka rosaklah bumi. Sebab tu penting ada ulama. Ya. Eh? Baru ni meninggal lagi seorang tokoh muhadis. Ya. Eh? Syekh apa benda nama di Syria Tinggal 124 tahun Masih masih lancar percakapan Masih Tapi dah meninggal dah lah Hilang dah memata 124 Maksudnya Anak murid terakhir kepada Tokoh uh, muhadis ya? Yeah? Tokoh muhadis zaman silam uh, Syekh Badruddin Al-Hassani Syekh Badruddin Al-Hassani ni adalah seorang tokoh muhadis Ya memang orang tahu dah kepakaran ni dia bidang hadis, kealiman, amal soleh dan sebagainya tahu dah. Murid terakhir yang meninggal. Ni. Tak ada dah. Maknanya tak ada kalau ganti dah. Habis 124 tahun meninggal. Hak mana sempat jumpa, sempat jumpa. Tapi kalau nak cari balik orang yang semacam ni memang tak dapat dah. Yang kata pakar tu pun macam contohnya uh, Syekh Muhammad uh, Hasanain Al-Makhluf Mufti Mesir ya? Yeah? Dia pun tak suka orang panggil dia Imam ha. Itu tak ada Mufti Mesir lah tu Imam Akbar dia panggil Dia pun tak suka orang panggil dia Imam Maknanya Imam Al-Akbar ni Imam besar lah lah Dalam bak-bak fatwa ni Maknanya orang semua rujuk pada dia ha, Kan? Kan? Akabir kabir tu baru lah. Kalau belajar bahasa Arab, kabirun dengan akbar besar. Akbar lagi pada kabirun. Kabirun besar saja. Akbar terlebih besar. Macam mana? Ah, memanglah sifat Allah kalau letak pada Allah. Allah akbar. Allah maha besar. Tapi nak kata dia imamul akbar ni maksudnya imam besar lah. Macam kalau kata masjid negara tu Imam besar. Kan? Dia tak panggil imam kabir. Imam akbar. Dia panggil. Kan? Haji. Haji akbar. Ha, kalau tidak begitu, maksudnya akbar yang katalah selain pada Allah Ta'ala ni Tetap kecil juga oleh macam mana pun Cuma nak kata title tadi ya? Eh? Ha, title Syekh Hassanai Muhammad Makhluh ni maknanya Al-Imamu Akbar Fil Fatwa ya? Eh? Syekh Azhar Dia pun tak suka orang panggil dia imam Dah kita Kalau ha. Kalau bab nak minta naik gaji pun tak tahu tu Macam mana? <coughs> Dalam bab minta naik gaji Minta naik gaji? Um, boleh tak Ha, minta naik gaji kalau betul hak kita ya tak ada masalah. kan? Kita boleh propose minta naik gaji sikit increase lah ini kata kan. Tak ada masalah. Bukan masalahnya kita tak mensyukuri. Tapi maknanya kalau ada peluang itu dan memang boleh di di di, di minta sebagainya silakan minta. Ha, cuma kalau tak dapat tawaduk dulu ataupun tak dapat tu sabar dulu. Tu je benda dia. Jangan bila tak dapat kita dah tak, tak sabar. Apa angkat spanduk, piket, demonstrasi. Tak boleh gitu. Ha, Tunjukkanlah pula. Maknanya rezeki tu kalau Allah SWT memang dah tetap pada kita, kita tak minta pun dapat. Tapi kalau tak tak tetap pada kita, rezeki tu bukan untuk kita, kita minta lah Bertimbun-timbun borang nak boleh minta nak naik gaji dan sebagainya. Kalau bukan hak kita, bukan hak kita juga. Ha, jadi kalau kita faham tentang ketentuan rezeki tu kata tadi ibu Abang Maknanya Kalau kita faham tu Maka Selesai hidup kita Tak ada masalah Aku Naik gaji pun aku syukur Yang ada sekat gambar aku, aku syukur Alhamdulillah Kalau tidak kita susah hati ya. Orang ni tak naik gaji okay? ni Bila ni ha, Macam mana kita Anak-anak boleh macam-macam dapat Apa kata kalau kita pulau kan Apa Ibu pejabat ni No apa kata kita Macam-macam Apa kata tu Dah masuklah Cuba kalau kita syukur dulu Adalah bahagian kita tu Cuma kalau kata boleh Kata masa kalau kata pihak pengusaha kata Boleh nak buat tuntutan naik gaji dan sebagainya Silakan buat Tak ada masalah kan? Cuma buat itu dalam Arti kata yang tegak Jangan kot belakang ha, Jangan memandai-mandai kita Kot tegok lah Kot prosedur dia Kan kita ada SOP Kan? Yeah. Ha, maknanya ikut SOP lah. Ya. kalau tak boleh lagi syukur dulu, doa banyak. Ha gitu. Ha ni hmm, tak ada doa dah. Tak ada nak sembang ajak dah naik gaji. Tak ada naik juga. Ha, ha. Jadi bab persoalan rezeki ni siapa yang bagi? Ya Allah. Minta, minta, minta. Adalah masa itu nanti. Ya. Yang ada ni, yang ada pada kita tu kita syukur ke ha, tak? ditanya dulu. Yang ada pada kita ni Katalah Saya rasa kalau sini gaji tak ada 500 Gaji semua main ribu-ribu kan Tak kisahlah berapa ribu pun Tak pernah tanya Saya tak pernah tanya tak Tapi tak ada yang 500 Tak ada yang 700 Eh Kira kalau ada tu kira bagus lah tu Kalau kata gaji ustaz baru RM150 Kalau <tuh> nak <tuh> kira duit lah gaji RM50 RM20, RM30 Kadang cerita gitu kan Tapi kalau nama syukur RM30 cukup RM50 cukup RM4,000 cukup Tapi kalau tak syukur RM4,000 pun rasa tak cukup Nak RM10,000 RM10,000 tak syukur Tak cukup betul tak Tapi kan RM10,000 cukup RM4,000 cukup RM3,000 cukup RM2,000 cukup RM1,500 cukup RM500 cukup RM700 cukup RM50 cukup Cukup Sebab yang mencukupkan Allah Bukan kita, kita je rasa Allah tak cukup lah RM50 Tapi kita tak tahu yang mencukupkan Yang mengurangkan, yang menambahkan, yang mengosongkan adalah semuanya Allah Mungkin dengan RM50 tu Allah cukupkan dalam hati kata Anak kita tak sakit, isteri kita tak sakit Kita tak ada masalah dengan orang RM50 cukup untuk makan Boleh makan, boleh ada ha, tapi kalau kata hak 10000 tadi Kata tak syukur tadi Macam-macam pula Allah boleh sempitkan Maksud kata tadi Bagi kereta breakdown Habis Dia bawa Mercedes Lima Lima ribu Kata 5000 lima ribu Lima ribu habis Dia bawa Mercedes Baru fikir nak pergi shopping Sepuluh ribu Dia bawa pula rosak Dan dan start dia bawa tak boleh masuk Katalah Mercedes tadi Lima ribu katalah Saya pun tak tahu juga Mana kalau pakai Mercedes Lima ribu dia bawa Bang ha, Lima ribu buang Tinggal RM5,000 lagi Hmm, pula ha, Kan, kad kredit cari tak bayar Bayar pula kat kredit Dah, mana tu Kan, jadi sebab itu kata tadi Kecil, besar, emang, rezeki Allah lagi, syukur Baik, lain syakartum tu, lah aji dan aku yakin pada benda tu Kita syukur, Allah tambah lah ha, Jadi, tambah tu macam mana Kadang-kadang, macam ni, kita tak perlu Kita nak beria-beria, nak tutup naik gaji Semuanya, kerana syukur tadi Ada pula peluang untuk tuntut naik gaji. Itu rezeki je tu. Jadi kita tu lah. Ha. Jadi jangan ingat bila rezeki tu duit je. Tapi maknanya peluang untuk naik gaji tu ada. Tiba-tiba ah -tiba, ha, awak ada recommendation untuk naik dinaikkan gaji. Alhamdulillah rezeki. Ha. Itu rezeki je tu. Jadi bila kita tulis borang apa semua, summit borang, dapatlah yang dikatakan tadi. Syukur lagi. Besok lain pula. Rezeki macam-macam. Jadi itulah kata tadi Biar kita ni berilmu Biar beramal soleh Itu syukur, sabar semua tu Sebab bak amal soleh kata tu yeah. Kalau kita tak ada ilmu bak itu Maka kita jahannam habis lah Hancur habis lah Tentu kita akan cari ke, apa, Kehidupan itu dengan jalan yang salah Kerana cintakan dunia Benci mati Tak ada ketandusan rohani ya? Yeah. Orang yang ketandusan rohani Tak ada amal soleh Tak ada ilmu dan sebagainya Maka dia akan cari satu kehidupan Yang mana kehidupan tersebut Akan jauh Lebih cepat daripada yang sepatutnya Iaitu dengan jalan yang haram ha, ani Ini bahaya Fikiran akan jadi sempit Mata akan jadi kelabu eh? Akal akan jadi gelap terus begitu Kenapa? Kerana ada jalan bintang untuk jadi kaya Ada jalan bintang untuk jadi mulia Ada jalan bintang untuk jadi terhormat itu dengan jalan yang haram. Sebab apa begitu boleh jadi? Kerana rohaninya tak kuat, amal solehnya tak ada, ilmunya tak ada. Dan sebab ni, Mak. sebab tu kata tadi, kalau kita banyak harta, kita kena jaga harta. Tapi kalau kita banyak ilmu, ilmu yang menjaga kita. Dah mana yang kita nak? Kita ada banyak harta tapi ilmu tak ada, tapi maknanya kita terpaksa jaga harta tu. Eh? Ya. Maknanya terpaksa jaga harta Orang yang banyak harta dia, dia fikir tentang harta saja, Maka dia terpaksa fikir macam mana nak jaga harta ni Tapi kalau orang ada ilmu Maka ilmu itulah yang akan menjaga dia Yang menjaga hartanya Yang menjaga jiwanya Yang menjaga keluarganya dan sebagainya Menjaga dalam macam mana? Dia ada ilmu tentang harta Maka harta Allah SWT kata Aku ada, ada ilmu ni Harta bukan milik aku seorang Tapi Allah suruh infak, suruh sadaqah Ani Ini jaga harta sama dia Bukan jaga harta tu kompos sendiri tak payah zakat, tak payah infak, tak payah apa Itu bukan jaga harta Itu nak bagi jahannam kita Maksudnya, betul Harta di besok, kalau awak kena kalau apa Allah himpunkan harta yang kita kompos tu Allah kanungkan di leher ni Bawa lah, dia kira-kira pada Harta yang kita kumpulkan yang kita kata fakir sangat nak keluar zakat yang wajib pun tak keluar yang sedekah pun tak keluar bukan harta kita sebab harta kita yang kita kumpulkan kalau saat kita tak bagi pada orang dan sebagainya bukanlah harta kita namanya itu akan jadi harta anak bini kita pula harta kita adalah harta yang kita infakkan tu itulah harta kita banyak orang tak tahu sebab apa tak ada ilmu sebab apa rohani tak kuat amal tak ada dia tak tahu dia tak tahu bagaimana dengan harta itu boleh beramal Dia tak tahu dengan ilmu yang dia ada boleh beramal Dia tak tahu dengan uh, Keupayaan yang dia ada dia boleh beramal Kekuatan yang dia ada Dia tak ada harta, dia tak ada apa Dia ada kekuatan Dia boleh beramal dengan kekuatan dia Jadi Allah SWT ni Cipta kita tu dah cukup cantik dah Apa saja Kita boleh buat untuk Berarti kata tadi Mengabdikan diri pada Allah SWT Awak tak ada harta Awak boleh doa pada orang Ya melapangkan kesusahan orang walaupun kita tak ada apa-apa melapangkan kesusahan orang sampai orang tu tersenyum pun dikira ah amal soleh tak saya tak ada apa-apa nak tolong cuma saya boleh kata tolong tuan